alhamdulillah pada hari ini 16 hari bulan 6 2021, Yuniza ada menerima sumbangan daripada pihak Yayasan Food Bank Malaysia berupa beberapa bentuk barangan lah. Ada 6 jenis barangan yang diterima berupa choco chips, air, harmi, biskut tiger dan sebagainya. Jadi sumbangan ini akan diserahkan kepada pelajar-pelajar yang berada di kampus Gombadak dan kampus Perubatan. Jadi pelajar-pelajar yang memerlukan sumbangan ini, memerlukan bantuan makanan, bolehlah menghubungi talian hotline Mawadah Food Bank. Jadi saya bagi pihak PTNC HEPA dan Yuniza mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Yayasan Food Bank Malaysia dan pihak KPDN GP Terengganu atas inisiatif ini. Terima kasih.